Assalamualaikum, hey guys, welcome back to Mr. Adam Official. Okay, hari ni macam seperti yang saya janjikan, bila saya jejak 12k, saya akan menceritakan kisah seram yang terjadi pada saya. Kisah seram ini saya tidak pernah berkongsi pada sesiapa pun. Ketika saya sedang memandu tu jam 12.30 malam, saya menuju ke Kuala Lumpur di Highway Kulai ke Sedenak. Permulaan gangguan saya, RNR Kulai, salah satu bilik air. Jadi saya masuk ke toilet tu. Apa yang buatkan saya bertambah pelik, belum saya masuk tu, bilik air tu semua tidak berkunci. Hairan bila saya keluar, semua pintu bilik air tersebut tertutup. Saya tidak mendengar sesiapa masuk ataupun menutup pintu, tapi itulah yang membuatkan saya muskil pada waktu itu. Tapi saya cuma diamkan diri dan basuh tangan dan cuci muka saya, lap pakai tisu, dan saya straight masuk ke kenderaan saya. Dalam kereta saya itu saya terasa sangat meremang. Bila saya tengok side mirror di belakang, juga membuatkan saya lagi meremang satu badan. Jadi saya istighfar dan saya teruskan perjalanan daripada Kulai ke Sedenak. Melihat satu kenderaan memainkan lampu dari belakang ingin memotong saya. Di kanan saya pergi ke kiri. Bila lane ke kiri tu saya pelik, mana kereta yang beam saya tadi. Saya tengok dari side mirror, tak ada kereta. Teruskan lagi perjalanan dalam 10 minit, sebab masih ada lagi orang beam saya, seperti mau memotong saya, sedangkan saya berada di lane kiri. Sepatutnya kalau dia nak beam saya pun, kalau saya dekat lane kanan, bolehlah dia nak beam. Dia flip ke atas saya punya side mirror tengah, dan juga saya teruskan perjalanan saya. Dan benda tu berlanjutan selama 2 minit ya. Seperti ada orang bim. Dan saya ambil keputusan untuk berhenti ke tepi. Siapa yang nak menguntung kenderaan saya yang di lane kiri tu, masih lagi tak ada satu kenderaan pun di situ. Teruskan jadi perjalanan. Kereta saya ketika itu sangat-sangat berat. Saya rasa saya dah tekan minyak habis, tapi meter saya masih lagi dekat 30, 40, 30, 40. Dan time tu memang saya dah meremang satu badan lah. Saya rasa macam pelik. Ada terlintas bau wangi yang sangat kuat di dalam kereta saya ketika itu. Dan di situlah yang saya nampak satu sosok tubuh terbang dari arah bawah ke atas. Dan itu memang membuatkan saya terkejut. Saya terbingung sangat, kenapa saya diganggu teruk pada hari ini. Istighfar kali ini yang sangat membuatkan saya punya lidah tak mampu berkata apa-apa ketika satu motor memotong saya, seperti menunjukkan satu benda atas kereta saya, bukan ke arah atas bonet saya. Seperti ini, saya ingat dia nak, yalah, saya tak fikirlah apa-apa, cuma saya fikir kenapa dia mungkin marah saya sebab saya tadi berhenti tepi ke apa ke kat emergency lane. Jadi saya just angkat tangan tanpa membuka tingkap. Itu dah dalam langkah safety kan, sebab dah malam. Saya terfikir kenapa sampai dia terjerit-jerit, macam seolah-olah atas. Mulut dia tu macam mengatakan atas. Saya pun pelik, apa yang ada kat atas bonet saya. Dan last kali dia cakap, saya buka lah sedikit tingkap tu, dia cakap atas tu ada orang. Dan time tu saya, demi Allah saya cakap, saya tekan brake kereta saya berhenti ke tepi. Ada orang. Anda bayangkan, ada orang potong motor di sebelah anda, cakap atas kereta kau ada orang. Yang amat mengejutkan saya. Dan saya berhenti ke tepi, saya turun kereta. Saya macam shock. Time tu saya nampak seperti ada cepisan rambut yang tersangkut di celah pintu saya. Panjang rambut tu, semacam gumpang je, panjang. Saya rasa bila ataupun kat mana benda ni tersangkut. Sedangkan tadi saya pergi ke toilet, dan saya tak ada berhenti ke mana lagi, dan saya teruskan. So rambut siapa kat tu jadi persoalan juga. Jadi time tu saya macam dah down sangat, rasa macam ya Allah, ya Rabbi, apa ni yang ganggu aku hari ni kan. Saya berhenti kat situ, saya turun daripada kereta, pergi jauh dari kereta saya. Saya tak tahu kenapa dan apa sebab saya diganggu seperti itu. Dan bila saya duduk, pondok, rehat tu,
ada datang satu orang pakcik. Tiba-tiba datang, dia cakap, "Dek, boleh pinjam lighter tak?" Saya cakap, "Saya tak isap rokok, saya tak ada lighter." Jadi dia cakap, "Tak apalah, cik ada lighter." Anda bayangkan seseorang tu datang siapa anda dan menanyakan, "Dek, awak ada lighter tak?" Lepas tu bila saya cakap saya tidak merokok, mengatakan, "Tak apalah, pakcik ada." Saya sedikit pelik time tu, tapi saya diam lah. Sebab lah orang lebih tu daripada kita kena hormat. Saya cakap, "Ya cik." Dia tanya, "Nama awak siapa?" Saya cakap, "Saya Adam." "Oh, kenapa biarkan kawan tu seorang-seorang, tak suruh duduk sini?" Anda bayangkan soalan macam tu. Saya rasa macam, saya cakap, "Saya ni dari Tiram nak pergi ke Kuala Lumpur saya seorang." "Oh ya ke? Tapi kenapa kawan awak kat tepi pintu tu tengok awak aje?" Saya tak pasti lah siapa yang ikut saya ataupun apa yang follow yang ikut saya. Saya cuma cakap, "Oh ya ke pakcik?" Saya tak pastilah. Yang saya tahu, saya cuma bawa diri saya sendiri dengan kenderaan saya. Cakap, "Yalah, tak apalah nak, pakcik pergi dulu nanti." Yang dia pesan bila dia cakap, "Tak apalah, nanti bila sampai rumah, jangan masuk rumah dulu, basuh kaki, baca 3 kul, boleh? Mudah." Saya cakap, "Kenapa macam tu pula pakcik?" "Buat je." Ya. Lepas tu ada satu macam bila dia bangun tu, ada shilling jatuh. Jadi bila saya nak angkat, bila taklah saya tak buat cerita ni. Bila saya nak ambil, pakcik yang cerita kat saya tu hilang. Demi Allah, saya tak tipu. Jadi saya cerita ni pun boleh tengok belum saya naik ketika itu memang sangat meremang. Membuatkan saya rasa kenapa ni gangguan ni terjadi pada diri saya ketika itu. Jadi saya putuskan masuk balik kereta. Masuk balik, saya istighfar. Lepas tu saya turun balik, saya pergi ke toilet. Lepas tu kat sebelah toilet tu ada surau, saya ambil air sembahyang. Dan lepas tu saya teruskan perjalanan. Saya pergi ke hotel, saya tidur. Time saya tidur itulah baru saya tahu kenapa semua gangguan ini terjadi. Sebelum saya bergerak, perjalanan saya dari kawasan saya meniaga itu ada satu kubur. Tu saya ada menegur dengan staff saya. Saya cakap, "Apa pasal ada kain putih kat tiang tu?" Saya tegur benda tu. Jadi saya cakap, "Kenapa tiang ni ada kain putih?" Anda bayangkan semua tiang kat situ ada banyak lampu tiang lampu jalan, tapi ada satu tiang saja yang ada kain putih. Yang pelik. Tapi staff saya cakap, "Mana ada bang, tak ada kain pun." Cakap, "Ada lah." Lepas tu saya macam melawat. Saya cakap, "Kau ni apa lah." Dan saya teruskan perjalanan. Jadi rupa-rupanya bila saya dah tidur ketika itu, saya dapat mimpi bahawa benda itu ikut saya daripada saya tutup wagon sampailah saya naik kenderaan saya sendiri. Dan saya terus berjalan. 2-3 kali juga saya dihempap ketika itu. Seperti ada dengar bisikan suara macam tu. Saya dihempap 2 kali. Jadi moral of the story yang saya ceritakan ini adalah ketika kita dalam perjalanan di mana pun yang kita rasa pelik ataupun hairan ketika itu, jangan tegur benda yang anda rasa pelik atau menjanggalkan. Cuma ignore dan teruskan. Sebab kita mengelakkan benda-benda ini yang menunjukkan diri dia dengan kita dengan pelbagai cara. Saya sampai ke Kuala Lumpur, sampai saya dah tidur, saya dihempap sebanyak 2 kali. Dan saya masih lagi mendengar suara rintihan seorang perempuan dan juga ngauman seorang perempuan. Sangat seram. Yang saya kongsikan seperti yang saya janjikan, 12K. Itu dalam 20K saya ada satu cerita. Malay apanya? Sate. Hah? Sate. Sate? Berapa tusuk? 200 tusuk makan di sini. Ceng, bangun. Sate 200 tusuk makan di sini. 200 tusuk? Iya. Tangan dok kene. Silakan, Zeng. Pelakon filem Sundar Bolong
Okey. Kenapa saya tertarik akan cerita filem Sundal Bolong? Cerita ni pun tak lama juga terjadi pada saya. Okey. Suzana, lebih dikenali dengan nama Suzana Marta Frederica. Beliau adalah salah satu aktris dari Indonesia yang sangat hebat lakonannya, yang telah meninggal dengan membuatkan seluruh warga Indonesia terkejut kerana kematian beliau sangat pelik. Apa yang saya tertarik untuk menceritakan kepada anda adalah kejadian yang terjadi kepada keluarga Madiang sama terjadi pada diri saya. Ratu filem horror Indonesia meninggal mengejut, disyaki diabetes. Tapi seluruh keluarga tidak mengetahui kematian tersebut selepaslah mendiang dikebumikan. Baru mereka tahu. Tertanya-tanya sampailah ke hari ini, semua orang tertanya-tanya, adakah benar beliau meninggal kerana diabetes? Kenapa saya mengaitkan cerita seram saya dengan filem Suzana? Bila beliau isytiharkan meninggal dunia dan semua orang datang untuk pergi ke kubur beliau, ada saudara terdekat dan nampak seperti Suzana menghadap ke arah kubur tersebut. Yang itu membuatkan saudara terdekat beliau demam selama seminggu ya. Jadi kenapa saya mengaitkan adalah benda yang sama terjadi pada saya. Sahabat saya punya saudara meninggal untuk pergi ke tanah perkuburan tersebut untuk melihat buat kali terakhir arwah sebelum dikebumikan. Jadi ketika itu saya sedang duduk di tepi dan melihat ada satu orang berdiri di situ, macam mukanya tengah sedih sangat. Tapi saya tahulah bila salah satu keluarga kita meninggal memang akan terguris sedikit hati kita, akan rasa sedih sangat sebab. Jadi saya diam, saya lihat lagi. Dan bila selesai semua, sahabat saya post yang mengatakan arwah pakcik beliau telah meninggal. Dan bila saya tengok wajah yang beliau post itu, orang yang sama yang saya nampak, yang muka sangat sedih dan itu pucat dan sedih, yang berdiri kat sana. Jadi itulah yang membuatkan saya tergamam Jadi itulah sebab saya cantumkan dengan apa yang Suzana ketika beliau meninggal dunia selama 3 hari, saudara terdekat nampak yang berada di hadapan kubur sedang merintih menangis. Sangat menyeramkan. Akan ada lagi kisah-kisah seram yang saya akan cerita pada anda semua. Road to 20K. Assalamualaikum.